Di Karangan Kedah, dua beradik ditahan dan 79 unit mesin Bitcoin bernilai RM237,000 dirampas Ahad lalu. Ketua Polis Daerah Kulim, Superintendent Azhar Hashim berkata, kedua-dua lelaki berusia 21 dan 27 tahun itu ditahan anggota polis yang melihat lori berkenaan berada dalam keadaan mencurigakan. Pemeriksaan menemui 79 mesin Bitcoin yang bernilai RM3,000 atau lebih setiap satu di bahagian belakang lori. Kedua-dua suspek gagal mengemukakan sebarang maklumat berkaitan pemilikan mesin Bitcoin berkenaan. Seorang pembantu juru